Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi anak-anak pelajar. Apa khabar hari ini? Baik. Baik. Alhamdulillah. Baik. Waalaikumsalam. Okey, saya kat sini. Saya berada di Makmal Bio. Okey, Makmal Biologi. Okey, nanti insya-Allah doa banyak-banyak kita akan jumpa nantilah. So kita ada lebih kurang masa setengah jam untuk belajar setakat mana yang kita sempat. Semalam saya dah bagi sedikit bahan untuk kamu baca, untuk kamu belek-belek, tengok-tengok sekurang-kurangnya bila kita belajar hari ini kita tak rasa pening, tak rasa tak faham apa benda cikgu cerita. Dan macam itulah bila kita nak masuk kelas, apa-apa kelas bukan takat kelas sains saja, kita buat persediaan awal. Apa yang cikgu nak ajak, baca sikit-sikit. Jadi bila dalam kelas, terutama kelas online ni, jadi dia membantu kita untuk lebih memahami. Kita nak jadi lebih pandai, lebih baik daripada orang, kena usaha lebih. Okay? Alright, saya akan mulakan kelas saya untuk hari ini, untuk tajuk sains. Kita tak perlu susah hati, tengok dengan jelas kalau terputus, macam saya abang dekat notis saya tu. Kalau boleh sambung, sambung. Kalau tak boleh, nanti saya kongsikan video. Okay? Ada semua nampak paparan saya ni. Cuma kalau line yang perlahan tu mungkin dia putus-putus ataupun dia agak lambat lah. Tapi tak apa. Okay. Untuk sains tingkatan 1, okay, KSSM, tema kita untuk tema yang pertama adalah tema 1 kaedah saintifik. Apa saja yang berlaku dalam dunia ni, dalam kehidupan kita, boleh dikatakan segala-galanya tentang sains. Okay. Kita ada berhubung dengan Google Meet, Telegram, kalau tidak ada orang yang berfikiran sains, mesti kita rasa macam duduk dalam gua sekarang ni kan. Tak tahu mana-mana. Cerita buat COVID kita tak tahu. Cerita buat peperangan kita tak tahu. Cerita buat dunia luar kita tak tahu. Hebatnya dunia sains. Okay? Dalam bab satu, di dalam tema kita tu, kita akan belajar kepada pengenalan kepada penyiasatan saintifik. Okay, penyiasatan saintifik. Bila melibatkan penyiasatan saintifik ni, sains ni sebenarnya dia bermula dengan pemikiran. Kita terfikir sesuatu. Kita tertanya-tanya sesuatu. Okay, pasal apa pokok ni kita letak tanam kecil-kecil. Duduk 2-3 hari, duduk 2-3 minggu, dia semakin membesar. Orang sains ni dia sentiasa berfikir. Lepas tu dia akan membuat kajian. Okay, pasal apa kita makan malam ni, dia esok pagi kita rasa kita nak buang. Orang sains dia sentiasa berfikir. Ha, bila dia berfikir, dia akan mengkaji. Dia akan cek, dia akan kaji. Dan kajian-kajian yang ahli sains buat ni, dia kena menggunakan teknik yang betul, cara yang betul, penyiasatan yang betul, teknik-teknik yang saintifik. Okay? Itu cara orang sains. Di dalam bab ni, kita akan kaji sains adalah sebahagian daripada kehidupan seharian. Kita nak tengok apa yang maksudkan dengan sains sebahagian daripada kehidupan seharian kita. Okay? Kita nak tengok cerita tentang makna sains kita. Okay. Kuantiti fizik dan unitnya ni, hari ni saya rasa tak sempatlah kita nak masuk. Okay, kita akan masuk ke kelas yang seterusnya. Ataupun mungkin saya tak buat Google Meet, saya bagi tugasan. Okay, kadang-kadang tu saya nak cuba jimatkan masa kamu, nak jimatkan data kamu, saya bagi cara dalam bentuk Telegram ataupun tugasan-tugasan biasa. Okay, bukanlah bermaksud setiap kali kelas saya nak buat dalam bentuk Google Meet. Okay? Ha, semua ni insyaAllah kita akan masuk dalam sesi-sesi ataupun kelas yang seterusnya. Misalnya lah penggunaan alat pengukur, ketempatan, langkah-langkah dalam penyiasatan saintifik macam saya beritahu tadi. Okay? Kalau kita nak cek macam mana pokok perlu membesar. Jiruhayak, bunga baja naik punya lebih tinggi. Lebih tinggi daripada kita. Okay? Jadi ahli sains akan kaji dengan cara-cara yang saintifik. Cara-cara yang teratur, tersusun. Okay? Dan sikap-sikap saintifik serta nilai murni dalam menjalankan penyiasatan saintifik. Contoh sikap kita, kita tak boleh menipu. Kita tak boleh bohong. Ahli sains ni dia kena telus. Dia kena benar bila membuat kajian. Tak boleh menipu. Okay?
ini antara kata kunci ini, tak apa benda-benda ini sebenarnya kalau boleh tengok dalam buku teks. Ini benda-benda yang perlu ditekankan semasa kita belajar di dalam kelas, di dalam bab ni. Fenomena alam semula jadi, ralat. Ralat ni bermaksudnya kesilapan ataupun kesalahan di dalam pengukuran. Okay, kalau ada silap sikit-sikit, apa benda tu yang kita nak selesaikan? Macam mana bila ada kesilapan dekat pengukuran, alat-alat yang boleh silap, cara mengukur, okay, kejayaan-kejayaan sang, sisaran air, timbawa maran. Okay, semua ni kamu boleh tengok dalam buku teks lah. Okay, kita akan jumpa nanti dalam buku teks. Benda-benda ni dah saya akan tekankan nanti di dalam buku teks untuk kefahaman kamu. Kamu pun biasa belajar sains ni. Okay, bukan benda yang asing bagi kamu. Jadi sekolah rendah pun belajar sains, dan saya biasa tanya pelajar-pelajar, kebanyakan pelajar, mereka suka belajar sains. Sebab sains ni dia dalam diri kita, dalam kehidupan kita. Kita nampak benda tu, kita boleh berfikir. Banyak pelajar yang sukakan sains. Okay? Sains adalah sebahagian daripada kehidupan seharian. Ha, jadi kadang-kadang orang tanya kita balik rumah, adik belajar sains, sains tu apa? Tak tahu nak abang mak, banyak sangat cikgu ajak. Satu buku tak habis lagi. Cik tak boleh hebat lah kat mak. Tunggu habis dulu. Nanti masuk kolam menengah tak habis juga. Masuk universiti tak habis juga. Jadi sampai bila nak beli abang kat mak? Mak duk tanya sain tu apa? Kalau PSV, seni visual, muzik bolehlah abang. Dia boleh menari, main muzik, sains. Senang saja. Kalau orang kata belajar sains, kami belajar sains. Sains tu adalah tentang kehidupan seharian. Okay, sains itu adalah cerita ataupun kajian tentang kehidupan seharian. Cuba tengok fenomena-fenomena di sekeliling kita. Angin, kalau ni berangin sikit lah. Okay, tak musim hujan. Okay, 2-3 minggu lepas musim hujan, angin timur, sejuk, seronok lah. Okay, siapa orang kata Perlis ni macam jadi macam winter wind, macam salji turun sejuk. Itu adalah fenomena-fenomena sains. Okay, ni kilat, ni pelangi, ni matahari sunset, rasa matahari terbenam. Ini semua melibatkan fenomena-fenomena seharian yang bagi siapa yang berfikir, okay, dia akan mendekatkan diri dengan pencipta kita lah. Dan dalam pada macam sama dia akan menjadikan seorang itu dia sudah masuk di dalam bidang sains. Kita tanya-tanya, macam mana boleh berlakunya kilat? Macam mana boleh berlakunya pelangi? Ada setengah macam, saya pun ada anak kecil, ayah macam mana boleh jadi dekat pelangi? Muka, no, kalau orang dulu-dulu pelangi tu, macam mana boleh terjadinya pelangi ayah? Ha, macam setengah tua-tua ataupun orang tak tahu, oh lah pelangi tu senang je. Dulu-dulu orang hambat ada naga, dia lapar, minum ayah. Dia minumlah dekat sungai tu. Belah hujung sana ekor, belah hujung ni kepala. Itu bagi bukan orang sains lah. Tapi kalau orang sains, dia akan kaji. Macam mana boleh berlakunya pelangi? Main mana pelangi? Okay, dia boleh buatkan titisan-titisan air di dalam udara, cahaya matahari yang masuk ke dalam titisan tersebut. Terbiasnya cahaya, terjadinya pelangi. Lepas tu kita boleh buat kajian, kita boleh buat pelangi sendiri, boleh buat di rumah, boleh buat di luar rumah, ni boleh apa? Buat pelangi ni sendiri apabila kita tahu tentang fenomena tersebut. Okey? Tak boleh lah dulu. Jadi, kesimpulannya kita boleh bagi tahu sains ialah disiplin ilmu yang melibatkan pemerhatian. Pemerhatian ni maksudnya apa yang kita tengok. Kita nampak, perhati. Orang Perni senang dia kata perhati. Pemerhatian dan eksperimen yang sistematik. Sistematik tu maksudnya tersusun. Bukan buat ikut dan je. Terhadap fenomena alam semula jadi. Okay? Itu maksudnya sains. Tak perlu hafal, cuma fahamkan. Kalau kamu faham, insyaAllah boleh jawab dalam peperiksaan. Sains, disiplin ilmu. Ilmu yang perlu ada disiplin, susun atur yang melibatkan pemerhatian, kena tengok dulu. Lepas tu, bila tengok, kita tertanya-tanya, kita akan buat eksperimen. Eksperimen tu kena susun elok-elok, kita nak dapat hasil, baru boleh menjawab apa sebenarnya yang menyebabkan berlakunya fenomena alam semula jadi. Okay? Itu sains. Ini aktiviti kehidupan seharian kita lah. Tengok handphone, tengok laptop tu memang biasa lah. Okay. Ha, ni teknologi-teknologi sekarang ni.
Okay. Siapa tak biasa tengok handphone tu tak tahulah. Sebut handphone tahu sangatlah. Tablet, laptop tu. Okay. Penting sains ni. Dia dapat mengubah kehidupan secara kita tak dapat dinafikan. Bersyukurlah kita ada orang-orang yang suka berfikir tentang sains. Okay. Jadi kita ni dalam diri kita ni, kita kena sentiasa ada. Aku nak jadi seorang saintis. Walaupun tak jadi saintis di dunia, di Malaysia, saintis di rumah kita pun dah cukup baik. Kita boleh berfikir. Kita boleh membuat perhatian kepada kita fikir. Kalau contohnya di dalam rumah kita, tidak ada apa-apa masalah yang menyusahkan hidup kita, kita perhati. Lepas tu kita kaji dan kita usahakan supaya benda tu boleh memudahkan kehidupan seharian. Jadi kalau tengok di sini, apa saja yang kita guna di rumah, semuanya adalah hasil daripada sains. Memudahkan kehidupan Hello. Seharian. Banyak aktiviti. Ini aktiviti yang sikit ni. Ini cerita buat handphone apa semua ni. Okay, dia ada aktiviti lain. Banyaklah kita nak main sekolah, naik kereta pun. Kereta tu menceritakan tentang sains. Kita nak membaca, mata tak berapa nak jelas, mata dah rabun. Pakai mata tu pun kajian tentang sains. Okay. Segala-galanya boleh dikatakan dalam kehidupan seharian kita sekarang ni, semuanya berhubung kait dengan sains. Penting sainsnya dalam kehidupan seharian kita. Ha, ini contoh-contoh je. Kepentingan dia untuk dapat membina bangunan-bangunan tinggi. Kalau tengok ni banyaklah kepentingan dia dalam kehidupan seharian kita. Bangunan-bangunan tinggi yang dicipta, satelit-satelit TV astro lah, kita boleh tengok internet sekarang ni, semuanya hasil daripada kajian-kajian sains. Kaedah-kaedah penanaman. Kalau dulu-dulu orang tanam, orang tanam biasalah. Dia menggunakan korek tanah, buah biji benih. Tanam pokok macam biasa. Jadi kita kena menggunakan teknologi sains. Boleh tanam sayuran dengan kaedah hidroponik. Okay, hidroponik tu kan kita tanam menggunakan akar biji benih, anak benih tu ditabur, tumbuh pokok. Kita tanam di dalam yang ada air tu lah. Hidroponik menggunakan air. Tak tanam pokok tu, benih tu di atas tanah. Okay. Saya tak tahu lain saya ni macam ada masalah sikit. Dia tak berapa nak keluar. Sekejap eh. Line slow sangat hari ni. Ini masalah dunia. Okay, seluruh dunia nak menggunakan Google Meet. Satu dunia nak menggunakan Google Meet. Kalau line slow, lagi masalah. Jadi kita bawa bersabarlah. Setakat mana kita mampu, kita buat. Benda ni memang saya tak boleh bantulah. Sekejap. Ini masalah dengan line. Saya cuba sekali lagi. Saya nak keluar. Buku panjang satu lah. Ya, buku panjang, nipis, tak boleh tebal. Buku nipis, kulit pun nipis. Tak payah diheret penat-penat main sekolah. Satu buku teks dan buku sains perspektif. Dan perspektif tu saya rasa koperasi dah order katanya. Okay, tapi tak apa. Itu kereta selepas buka sekolah lah. Kereta untuk di rumah ni. Baik, Cikgu. Baik, Cikgu. Satu cukup. Cikgu. Okay, terima kasih, Cikgu. Latihan yang ringan-ringan je. Okay, dulu untuk buat macam ni. Cikgu, Cikgu line slow lah. Ya, bukan cakap line kamu ni. Ni saya rasa mungkin masalah juga dengan Google Meet. Seluruh dunia nak pakai pada masa yang sama. Betul-betul. Seluruh betul. Dunia COVID. Ya? Buku tu macam buku sekolah eh? Ya, buku sekolah. Ya. Buku panjang. Buku nipis biasa tu lah. Saya ada cikgu, saya ada. Okey. Ha, ada. Satu je kan, satu je kan. Satu je. Okey, kalau macam ni, saya tak nak membuang masa. Cuma nanti saya akan bagikan tugasan. Okey, cikgu. Duduk dalam keadaan hang macam ni, dia merugikan data kamu, merugikan masa kamu, data mak ayah kamu. Nanti saya akan bagi sedikit tugasan dan video berkaitan tentang kerjaya-kerjaya di dalam bidang sains. Kerjaya dalam bidang sains ni maksudnya kamu tahu lah. Apa bidang sains ni boleh jadi doktor, boleh jadi cikgu, jadi pesarah, boleh jadi engineer. Semua orang tahu benda tu. Ada di kebukaan juga surat tujuh. Benda ni kalau bagi kan macam pun tak ajar. Okay. Cuma mungkin cikgu kena terangkan sikit lah. Contoh kalau bidang fizik boleh jadi ahli fizik, jadi jurutera,
jadi engineer lah kan. Terus kalau bidang bio jadi doktor, bidang kimia boleh jadi bahagian perubatan, bancuh ubat, farmasi, boleh jadi orang buat bom. Bahagian forensik, itu bidang kimia. Bidang-bidang sains ni ada banyak, fizik, biologi, kimia, geologi, astronomi, meteorologi, siapa yang suka tentang kajian-kajian angkasa lepas, siapa yang berminat nak jadi ahli falak, nak cek bila nak mula puasa, bila nak mula raya, nak tengok anak bulan. Okey, ada beberapa bidang yang kamu boleh tengok dalam buku teks nanti. Saya akan bagi latihan. InsyaAllah latihan tu mudah, ada yang kamu klik saja dapat jawapan. Ada yang saya bagi, kamu kena salin sikit, tak banyak pun. Bolehlah mengisi lapang, duduk depan TV sambil-sambil tunjuk kat mak. Mak, cik ada kerja sikit ni mak, rajin tak cik? Haa, lagu tu lah. Kamu dah kenal alat radar smart mam, betul tak? Buret, bikar, uji. Biasa tengok kan? Biasa-biasa cikgu, biasa-biasa. Cuma di sekolah menengah. Benar cikgu, benar. Benar. Di sekolah menengah ni mungkin ada yang lebih canggih, yang mungkin kamu tak biasa jumpa. Itu tak sound set. Tak tahu nama dia. Kita akan belajar di dalam sesi yang seterusnya lah. Hari ni dah line takat ni je bagi kat kita. Okay, rezeki kita setakat hari ni je. Bersyukurlah saya dapat jumpa kamu. Tengok semua comel-comel, handsome-handsome, segak-segak semua tu. Alhamdulillah sihat. Kamu baca sikit tentang peraturan di dalam makmal. Itu pun dah biasa sebenarnya di sekolah. Nak masuk makmal kena beratur. Tak boleh masuk makmal tanpa kebenaran guru. Tak boleh berlari. Kalau ada kecederaan ataupun alat-alat rosak, kena cepat-cepat maklumkan cikgu. Jaga kebersihan. Jangan buang sampah di dalam sinki. Dalam sinki hanya untuk bahan-bahan kimia yang basah sahaja. Jangan ketah-ketah, banyak-banyak baling buang dalam tu. Itu peraturan yang biasa di dalam makmal. Simbol-simbol almaran, okay? Simbol-simbol bahan kimia yang boleh meletup, boleh mengakis, yang beracun, tak boleh dihidu, bahan mudah terbakar. Itu pun sama seperti di dalam sekolah rendah. Cuma bila masuk sekolah menengah, kita akan bagi lebih kemas. Nak buat peringatan semula, mungkin kita dah lupa, okay? Kemalangan boleh berlaku di dalam makmal bila-bila masa sahaja. Okay, contoh tak boleh menghidu tanpa kebenaran guru. Pantang nampak sikit, ambil bau, duk set terguling. Okay. Cikgu. Ya. Lepas ni ada Google Meet lagi? Mungkin lepas ni maksudnya bila? Kelas minggu depan. Ya. Minggu depan mungkin saya tak buat. Mungkin tu saya akan bagi tahu. Tapi selalunya saya tidak buat berturut-turut lah. Okay, saya tak buat berturut-turut. Saya akan bagi latihan dalam bentuk Google Form sahaja ataupun latihan bercetak yang saya snap. Kamu salin sikit-sikit dalam tu. Okay, cikgu. Okay, cikgu, ada peluang saya. Ada apa-apa soalan nak tanya tak kat saya? Guna pensel apa ni? Ya. Kerja sekolah nanti cikgu bagi ya. Saya akan bagi kerja yang mudah-mudah saja, yang sonok-sonok saja, bukan susah-susah. Jangan susah-susah. Guna pen ataupun pensel. Bila masuk sekolah menengah, belajar-belajar gunakan pen. Yakinkan diri dengan menggunakan pen. Saya tak menggalakkan menggunakan pemadam liquid paper apa semua tu. Yang liquid paper yang tarik-tarik tu pun tak payah susah-susah nak beli. Okay, jimatkan. Saya lebih suka kalau silap, letak pembaris, tarik, potong saja di atas tu. Lebih jimat, lebih kemas. Betul tak? Saya. Zaman-zaman sekarang ni semua kena berjimat. Takkan kita boleh berjimat, berjimat lah. Yeah. Ada apa-apa lagi nak tanya kepada saya? Tak ada cikgu. Tak ada cikgu. Ya. Cikgu tak bagi nota apa-apa. Ya, saya akan bagi. Jangan bimbang. Saya akan bagi. Semuanya kamu boleh rujuk dalam Google Telegram kita nanti. Okey. Saya bagi dalam grup Telegram nanti, rajin-rajin nak delete dalam grup tu. Dan satu lagi saya minta untuk kelas Google Meet yang seterusnya, tak tahulah bila-bila pula. Okey. Kalaulah siapa yang ingat ID Google Meet dia MOE yang di semasa di sekolah rendah dulu kan, ada kan cikgu bagi? Yang ada. Ingat. Tak ingat. Lupa. Saya ingat cikgu. Tak ingat. Saya tak ada cikgu.
Okey, kan tak ada. Okey ni, siapa yang ingat? Ada lahaya punya tak ada. Okey, mungkin kalau kamu lupa nanti saya kalau mendengar kamu akan dapat juga nanti. Okey, cikgu mungkin akan dapatkan daripada cikgu sekolah anda, insya-Allah. Kalau tak, kamu kena mungkin kena tanya cikgu-cikgu kamu lah. Tak apa, itu contoh lepas ni lah. Saya ingat. Tapi, siapa yang ada benda tu, dia memudahkan bila kamu nak join kelas Google Meet dengan saya, saya tak payah tekan admit. Maksudnya saya tak payah tekan, oh, saya nak kamu nak masuk. Kalau kamu menggunakan bukan yang ID tu, saya nak kena benarkan. Keluar satu, saya kena tekan. Tekan. Kalau 100 orang, 100 kali saya tekan. Tapi kalau kamu guna ID tu, kamu akan masuk automatik. Tung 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 tung. Kalau 100 kali, tung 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 sampai 100 lah. Kerja saya mudah. Cepat. Kamu pun cepat. Kamu klik, masuk terus, masuk terus. Cuba cari duduk taman lah ID aku ni. Macam tu lah. Saya akan cuba tanya juga Cikgu Azli penyelar ICT, kot-kot dia boleh dapatkan untuk kamu, insyaAllah. Kamu pun usah-usah lah. Ada tadi yang masuk? Saya tak ada je. Tak apa, tak apa. Pelan-pelan. Ya, ramai tadi ada juga yang masuk dengan cara tu. Senang kerja, dia masuk automatik je. Saya tak payah kena nak check, nak terima atau dia tak. Alright. Saya ucapkan tanya kat kamu hari ni sebab join kelas bagi saya sangat menarik. Ni baru dia keluar, nampak dalam minit ni. Barulah dia nak keluar. Kita ada dalam 5 minit lagi. Aku tulis ayah tu. Kau buat main kucing ni. Ni baru dia keluar, nampak dia macam jam tadi ni. Dia serabut sikit. Ini kepentingan. Eh, cikgu, jom sambung. Ada lagi 7 minit, boleh sambung sikit. Duduk mat. Yang cikgu bagi tu kan saya nota? Ya. Yang cikgu bagi tu kan saya nota? Belum. Saya akan semuanya kena tengok dalam grup. Okay, abang nak buat apa. Okay. Duduk tengok dalam tu je. Nak buat nota ke, nak buat latihan ke. Okay. Dalam kelas ni saya akan guna untuk mengajar sahaja. Alright. Ya, ini okay, kepentingan sains dalam kehidupan seharian kita. Kamu boleh baca sendirilah vaksin. Ha, contoh buat vaksin ni kan kita ada gembar-gemburkan sekarang ni ada vaksin COVID-19 lepas semua tu kan. Ha, nak cucuk tak cucuk vaksin tu. Jadi ahli sains ni dia tahu vaksin tu apa. Ha, bila sin tu. Jadi ahli sains ni dia tahu vaksin tu apa. Ha, bila cucuk vaksin, buat suntikan, kita nak membuatkan tubuh kita kebal ataupun boleh bertahan daripada serangan-serangan virus penyakit. Ha, ini pun kajian-kajian ahli sains. Beruntung kita negara kita. Cikgu, buku TVT nak guna? Tak ada bungok. Cikgu, buat suara cikgu lekat-lekat tu. Cikgu lain selu. Ingat bawa lah. Tuduh cikgu lekat tu cikgu. Bau nak tanya je hydrometeorology. Hello. Ya. Nak tanya apa? Nak tanya apa? Boleh. Tanya yang mana tu? Hydroponik? Ya, yo. Cikgu. Oh, ya. Buku aktiviti dah guna ah. Buku aktiviti kamu dah beli dah. Buku sign process skill tu dah ambil dah. Ada beli kan? Ada dah. Kalau sampai dah ada tu tak apa. Nanti saya akan tengok, saya akan check buku tu dekat mana. Saya akan check latihan dalam tu. Apa-apa semua latihan kerja rumah, saya akan maklum dalam grup Telegram. Jangan susah hati. Ajar lagi dalam grup tu. Okay? Ya. Yang tak ada lagu mana pun itu. Tak apa, semua kita akan buat dalam tu. Kita boleh bincang dalam tu, jangan bincang dalam ni. Selagi dia, sebab masa kita pendek ni, kita nak mengajar. Okay, nanti tanya dalam tu pun tak apa. Right? Okay. Okay. Kita boleh pergi dia nampak. Dia kelam dah nampak. Dia main cucuk-cucuk macam tu je lah. Sekian kita akan mungkin partisipan pun ramai. Jumlah yang join kelas pun sampai 50 lebih. Jadi dia tarik lah. Yes. Tak apa. Kita berdoa supaya fenomena COVID ni tak lama sangat lah. Okay, sebab tu kadang-kadang saya akan gunakan teknik dalam Telegram. Saya akan kongsikan video yang saya ajak hari ni. Saya akan buat sedikit bahan-bahan yang kamu boleh tengok sambil-sambil baring depan TV. Sambil-sambil naik kereta. Okay, sambil-sambil golek-golek nak tidur, boleh tengok-tengok bahan sains ni. Okay?
Okay, lepas-lepas penat main PUBG tu, ha tukar saat tengok macam mana cikgu ajar itu ni. Tapi saya percaya ML. Okay. Cikgu, FF. Main game pun boleh main juga, tapi janganlah main tu sampai melalaikan, membuatkan kita lupa nak belajar. Main sikit-sikit cukup lah nak menghilangkan penat dan stres. Okey, okey. Start je. Control master. Saya rasa untuk hari ni setakat tu saja. Saya akan kongsikan latihan, nota ataupun tugasan di dalam grup Telegram nanti. Saya ucapkan terima kasih dekat kamu dan sesungguhnya. Okay, sesungguhnya saya nak jumpa kamu hari ni. Tak sabar nak jumpa hampa bila buka sekolah nanti. Asalnya semuanya bagus-bagus. Okay, semuanya. Okay. Semuanya saya rasa bersemangat. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Tanya di dalam terima kasih. Tak ada, cikgu. Saya nak. Okey, cikgu. Kejap. Nampak saya dah. Saya nak lambat sikit. Tengok pasal dekat jam. Aku letak dulu lah. Okey dah, jom. Bye. Dia ada pintu, Cakap seluy. Bye game, tak ada pintu. Aku ML weh. ML tak ada rumah, tak ada pintu. Tak apa, tapi ML syok. Tak apa, gay apa pun tak apa. Pakcik.